Hai, assalamualaikum. Welcome back dengan YouTube channel The Sandra Blue Show. Kita kali ni kita akan main Among Us. So, mari kita start sekarang. Alright, Aryan, mari kita main. Okay. Apa kod dia? Siapa? Kasih tahu lagi. Macam mana nak tekan free check? Oh, tak boleh. Aku tak boleh. Okay. Sekejap, aku nak buat test dulu. Aku dah jadi A. Nombor. Apa? E. E. P. P. T. T. E T E P T T Oh, E P T T G G F F Yes. Hello. Oh, kau dah tukar nama. Nah, apa? Tapi nak kau dah tukar nama dah naik. Nice, kan? So aku lupa nak sebab aku lupa nak sign in Gmail tu. Nak ajak main-main tak? Ajak. Mari kita buat ramai-ramai. Mana main Among Us? Bagus? Tak. Oh, Aman tak nak. Public. Dah public dah. Aku cuba aku tengok. Kalau aku boleh sign in, kan senang sikit. Yeah, guys. Let's go. Arman dengan Aryan. Okay. Yeah. Kita akan jadi D. So, alright. Siapa yang sus sekarang ni? Kita buat tas. And make sure that... Ui, kelemak. Weh, apa betul weh? Aryan ni macam tu lah. Tak dekat message. Kulirek. Siapa tu? Kulirek. Kita invite je dah. Cepat. Vote warna hijau gelap ni. Matuk sakit. Matuk dekat rumah ayak. Wuih. Beramai weh. Okay. Yeay. Masa imposter. Laju ni. Kata zero imposter. Alah. Oh, okay. Minta adik datang dudukkan format tu sendiri balik. Alright, guys. Kena buat tas. Kena buat apa ni? Wuih, banyak yang sampah. Okay, guys.
Kenapa sabotage? Jangan, jangan main. Okey, guys. Ya, kenapa? Arman? Ya, kenapa? Gelap. Betul lah, gelap. Tapi itu kalau kau apa macam lampu tutup jadi banyak banyak tahu lah. Oh no. Oh no, who do this? Siapa kau buat ni? Lah, ada siapa dah bawa nak buat? Okay, use. Alright. Weh, sikit lagi. Kaki hati di atas tadi. Pakcik duduk. Kita simpan. Siut. Oh, ni tas. Oi. Sikit je lagi tas tu. Grey desert. Grey desert. Mana siapa grey desert? Grey desert. Siapa grey desert? Okay, okay. Grey desert. Kita try grey desert. Harap-harap jangan report lah. Weh. Amal kita dah lama. No! Sini lagi! Aduh. Semua dia duduk dengan Amal mata dengan kita kali. Ni orang ni. Macam-macam. Hompil, hompil, hompil. Weh. Hompil. Weh, baby survey. Bapa Arian. Weh, wanurin ni stress weh. Wanurin stress. Weh, wanurin stress. Dia selalu nak buat kek ke orang. Berani eh? Eh, jap. Saya boleh tengok lah. Ha, apa tu? Crewmate. Crewmate. Fire crewmate. Lily Buff crewmate. Arman crewmate. Warna oren? Warna oren tu? Ah, betul lah saya cakap tu. Dia imposter baby survey. Ha? Warna apa tu? Warna apa tu? Biru. Okay. Go, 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 go. Warna oren, warna oren, warna oren. Okay, okay, okay. Bukan oren. Bukan oren. Biru. Oh, biru, biru. Okay, okay, okay. Biru, biru. Saya apa saya kau saya boleh cece. Siapa dia siapa? Siapa ghost? Baby siapa surf. Ni? Baby surf. Mana baby surf ni? Baby surf. Baby surf. Go go go. Kek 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 kek. Betul lah. Apa betul lah kuning cakap tadi. Bye-bye. Bye-bye. Let's go. Let's go. Kita menang. Victory. Apa tak ada? Playback.
adalah di private. Okay, start. Starting in 3, 2, 1. Weh, 3 imposter. Oh, bahaya ni. Mak, mana boleh tunjuk, man? Aman imposter! Aman imposter! Ay, dah tekan dah? Arman was the imposter! Arman, mana Arman? Arman, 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 Arman! Siapa suruh tunjuk? Bye-bye. Arman imposter. Everyone, vote Arman. Yeah. Woo. Arian, kita buat Arian. Betul lah, Arman was imposter. Faya, ikut saya. Aku tunjuk, aku bukan imposter. Okay, prove it. Nampak, saya bukan imposter. Saya scan kot. Macam mana? Macam mana orang, macam mana nak tahu siapa imposter? Sebab imposter tak boleh scan. Oh, alah, of course, of course. How dare you, Arman? No. Hey, bukan. Bukan. Okay, merah. Ada apa lah Arman tipu orang, doish. Uy, what? Betul lah. Betul. Ha, betul. Dia cakap an... Ha, dia cakap an imposter. Mana satu ni, man? Ah! Orang pun tak sempat nak buat emergency meeting. Yellow, betul ni? Yellow? Dia akan spam. Bolehlah, amat ibu! Krik, krik! Krik, krik! You're liar. Arya tipu. Fuih, apalah. Play again. Cuba tanya awak, dapat bangun.
macam. Weh, mana Arman? Arman dah left ke? Ish, kau ni pun. Kenapa gelap? Nothing. Aryan so sus though. Aryan so sus. Ah, that body report. Aku report ni awal sangat, oi. Tah, aduh. Cepat betul eh, bos tu. Hush. Aryan, why you dress like a girl or something? Kalau kadang-kadang biasa ni, kalau saya macam ni saya jadi tu monster. Saya macam kari. By the way, invite Robobo. Robobo, mana? Wei, ada orang cakap di Somyu tu. What? I'm not the imposter. Come on. Not an imposter. What? I'm doing test right here. Bye bye. Okay, siap tas. Woi, siapa tutup pintu ni? Tolong. Weh, siapa tutup pintu ni weh? Weh, aku dah kena perangkap weh. Aryan, kita prove it. Aryan, aku menang. Hooray. My plan is work. Okay guys, itu saja untuk video kali ini. Jangan lupa like, share dan juga subscribe. Assalamualaikum. Bye semua. Bye.